Four or five. Okay, dalam lecture 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3 kita dah sentuh pasal existence of limit. Okay, limit from left, limit from right. Okay, substitute value sahaja dan kita akan dapat value limit. Okay, dan kamu kena ingat. Ada limit yang kita tak kata dia does not exist. Kita kata dia infinity. Nah, dia ke infinity. Does not exist. Dia lebih kurang sama tapi tak serupa. Macam tu lah lebih kurang. Okay. Baik. So lecture 4 or 5. At the end of the lesson, student should be able to. Okay. Boleh present tak? Boleh tak present? Pandai lah. Okay, baik media sedang dia tak present. Okay, mana dia? Bukan yang ni. Okay. So, lecture 4 or 5. At the end of the lesson, student should be able to, okay, number 1, find infinite limits. Okay, infinite limits. Maksudnya, masuk lecture 4 ni, kita akan jumpa limit untuk function tu ialah infinite. Kita akan jumpa infinite. Okay. Find infinite limits. Lim x approaching to a fx equals to positive infinity. Ataupun kita akan jumpa juga negative infinity. Okay. Sketch of the graph may be necessary to explain 1 and 2. Okay. Lim x approaching to a positive ataupun negative infinity are undefined limit. Kita cakap dia undefined. Okay, undefined limit. Tak sama macam does not exist lah. Does not exist tu yang kita boleh katakan does not exist bila graf macam piecewise dia tergantung. Tiba-tiba tak ada. Tiba-tiba hilang. Macam tu. Yang ni pula dia nak nyatakan limit tu undefined limits. Okay, undefined. Macam mana cara dia? Sekejap kita tengok graf. Okay. Find limit at infinity. Untuk contoh yang pertama, okay, x. Okay. Kamu kena faham lah apa perbezaan f dan g. Okay. Find limits at infinity. Lim x approaching infinity. Ini kita bincang apabila x menuju infinity. Untuk g. Okay. X menuju positive infinity. X menuju negative infinity. Untuk f tadi ialah kita jumpa limit tapi limit dia infinity ataupun negative infinity. Untuk yang g, kita bincang tentang x menuju infinity. Lain eh? Tak boleh tunjuk perbezaan dah. Yang ni. Okay, nampak? Okay. Untuk yang f, x approaching a tapi limit yang kita jumpa positive infinity. X approaching to a tapi limit yang kita jumpa negative infinity. Itu untuk f. Untuk g, find limit at infinity. Bermaksud x menuju positive infinity, kita akan jumpa limit. Alah. Kita akan jumpa contoh L. Contoh. Nah, contoh. Kita kena cari x approaching to negative infinity dan kita akan jumpa value m. Contoh. Nah. So sekarang ni kita akan bincang berkaitan dengan infinity. Sama ada limit at infinity ataupun limit dia sendiri yang infinity. Okay. Infinite limits. Okay. Consider the graph fx over 1 over x square as x approaches 0. X square also approaches 0. And 1 over x square becomes very large. Okay. Kamu tekan calculator. Nampak tak calculator, madam? Nampak calculator, madam tak? Nampak, madam. Okey, nampak nah. Okey, contoh. Okey, untuk soalan ni atau pernyataan ni dia kata sekiranya, okey, x approaching to 0. Ni. X approaching to 0. Okey, x approaching to 0. Bukan 0 nah, bukan 0. Kita tak kata 0. Sebab kalau kita buat 0, 1 bahagi 0. Make error. Alamak. Macam mana kita nak tahu value? Make error memang tak ada.
memang tak boleh nak, memang tak boleh nak compute. So, maksudnya kita cari value yang mendekati kosong. Contoh value yang mendekati kosong. Okey, contohnya 1 bahagi 0. Ni 0.5 contoh. So kita akan dapat 2. Okey, 2. And then kalau ikut soalan ni lah, kalau ikut soalan ni, okey. 1 bahagi x square. So 1 bahagi 0.5 square. Memang kita akan dapat 4. Okey. 1 bahagi 0.1 square. Akan dapat 100. Oh, nampak tak value dia makin naik? Okey, makin naik. So, kalau 1 bahagi 0.01 square. Makin naik. Okey. So, semakin dia mendekati kosong. Okey, semakin dia mendekati kosong. Nampak tak ni? Daripada 1 turun ke 0.5. Lepas tu dia makin dekat 0.1. Dia makin dekat 0.01. Kan? Sini kosong. So, daripada 1. Daripada 1, dia menuju, okey, 0.5, okey. Lepas tu dia menuju lagi 0.1, lepas tu dia menuju lagi ni. 0.01, dia menuju lagi 0.001. Bila semakin dia menuju ke 0, okey, value limit dia semakin meningkat. Okey, dapat idea tu dulu. Ni idea lah. Ni nak, kita nak membina idea. Okey, ni soal nak membina idea. So bermaksud, okay, bermaksud x square ni kita akan semakin jadi infinity. Okay, so contoh, okay, contoh macam graf ni lah. Macam ni lah, ni contoh graf dia. Okay, untuk kotak yang pertama ni contoh graf dia. 1 over x square. 1 over x square. Okay. Kalau kamu tengok graf ni, okey, semakin dia menuju ke 0, contoh ni 0. Okey. Dari kiri atau dari kanan, contoh dari kiri. Nampak tak? Semakin menuju ke 0, dia punya graf ni semakin menaik, semakin menaik. Okey. So salah ni. Dia salah ni. Dia tak tunjuk A ni. Dia tak tunjuk A kat mana. Kejap, kejap. Okay. A dia kat sini lah. Ni A. A di sini. A di situ. Okay. So, as X approaching to A from right. Ni right lah. So, dia bergerak-bergerak. Dia akan melalui graf ni. Ni graf ni. So, bergerak menuju ke A. Dia naik, dia naik, dia naik. Dia makin naik, makin naik. Tapi dia tak sentuh. Dia tak sentuh. Dia tak sentuh. Okay, tapi value limit dia semakin naik, semakin besar. Jadi kita hanya tulis positive infinity. Positif. Kenapa positif? Sebab graf dia makin menaik. Makin ke atas, makin ke atas. Eh? Positive infinity. X approaching to A from left. Sama juga konsep dia. So bergerak dari kiri. Bergerak dari kiri pun sama. Dia makin menaik, makin menaik, makin naik. Positive infinity. Therefore, x approaching to a fx equals to infinity. Okay. Contoh kalau graf yang bawah ni pula. Okay. Kalau graf bawah ni nampak tak? Okay. Kalau graf bawah sama konsep a di sini lah. A kat sini. A kat sini. Okay. Dari kiri. Okay. Dari kiri. Kalau kita tengok dari kiri. Dia bergerak dari kiri. Value limit. Value y dia semakin menurun. Nampak tak? Menurun. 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 Menurun, menurun, menurun. Tapi dia bukan exact. Okay. Bila jumpa dekat A, dia takkan jumpa exact value. Okay. Menurun tapi value ni akan ke negatif. Ke negatif. Sebab tu di sini negatif infinity. Okay. Ni from left kan? From left yang ni. So from right, kat sini. Kita buat dari kanan. So graf tu makin turun. Turun, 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 turun. Semakin ke negative infinity. So negative infinity. Okay.
Therefore, x approaching to a fx equals to negative infinity. Undefined. Nah, undefined. Kita tak kata that's not easy tau. Kita kata undefined. Okay. From the graph, our informal definition is, okay, x approaching, kalau graf macam ni, okay, kalau kamu tengok graf macam ni, A di sini lah, ni A. A kat sini, okay. Dari kiri, kita tengok, menuju ke A dari kiri, dia semakin ke bawah. Nampak semakin ke bawah? Dia semakin ke bawah, dia ialah negative infinity. Dari kanan, dia menuju-menuju dari kanan, dia semakin ke atas. Okey, semakin ke atas, dia menuju ke positif. Yang ni negatif. So, dia ialah positif. So, untuk graf ni, lim x approaching to a does not exist. Okey, does not exist. So, kamu tolong tengok elok-elok, okey. A tu ialah exist tu. Exist nah, A ialah exist. Kamu tercari-cari ataupun kamu tak faham A tu kat mana sebenarnya. Okay, find one-sided limit. Okay, find one-sided limit. 1 over x plus 2. Okay, untuk soalan macam ni. Okay, kamu pun substitute. 1 over negative 2 plus 2 equals to 1 over 0. Tekan kalkulator. Macam bila tekan tadi, 1 divide by 0. Alah, tak dapat lah. Macam mana nak buat? Tak dapat buat kan? Okay. Tekan kalkulator memang tak dapat lah. Sebab bahagi dengan 0. Okay. Jadi apa yang kamu boleh buat ialah kamu ambil value. Okay. Value approaching to the negative 2. Contoh. X equals to negative 2 from right. Ni negative 2. Okay. So from right, dia akan jumpa sini. Okay, from right ada 0. From right ada 0. Okay, ada negative 1. Kan? 0, negative 1. Okay, ada sini. Negative 1.5. Kan? From right eh? Okay, from right. Jadi, kamu substitute lah x equals to 0. Okay, so dapat apa? 1 over 0 plus 2. Akan dapat 0.5. x equals to negative 1. x equals to negative 1. 1 over negative 1 plus 2 equals to 1. Okay. X equals to negative 1.5. So, dia akan dapat 1 over negative 1.5 plus 2. So, ni akan dapat apa? 1 by 3 negative 1.5 plus 2. Okay. Bila kamu dapat macam ni, maksudnya pattern limit dia semakin menuju ke arah positif. Dia akan makin besar ni. Nampak tak? Ni 0.5. And then dapat 1. And then dapat 2. Okay. Maksudnya dia semakin membesar. Okay. Limit dia semakin besar. Ke infinity. Okay. Jadi apa yang kita buat kat sini ialah equals to positive infinity. Macam tu. Okay. Bermaksud apa yang kamu kena tahu. Okay, bila tekan kalkulator, okay, kamu tekan kalkulator satu bahagi kosong. Kamu tahu mean error. Bila kamu dapat mean error, maksudnya dia infinity. Okay, dia infinity. Okay, dengar betul-betul yang saya cakap ni. Bila kita tahu dia infinity, satu benda yang kamu kena consider, positif ke negatif? Itu persoalan seterusnya. Positif atau negatif. Tekan kalkulator tahu dah make error. Infinity. Tapi kamu tak tahu dia menuju positif infinity
ataupun negative infinity. Macam mana nak tahu? Ah, inilah cara dia yang benda tunjuk ni. Kamu ambil value yang nearest to the approaching tu, negative tu. Memandangkan dia nak approaching from right. Okay, approaching from right sini. So, mula-mula kita ambil 20. 0.5. Kita ambil negatif 1. Oh, 1. Negatif 1.5. Oh, 2. Bermaksud dia menuju ke positive infinity. So, positive infinity. Macam tu cara dia. Nah, macam tu cara dia. Okay, kemudian yang B pun sama. Okay, negatif tu from left. Okay, baik. Sekarang kita tengok apa value dia yang kita nak ambil negatif tu from left. Kita ada di sini negatif 4, negatif 3, negatif 3.5. Okay, ambil lah 3 value kan. So, kita masukkan x equals to negatif 4, x equals to negatif 3, x equals to negatif 3.5. So, kita dapat 1 over negatif 4 plus 2 equals to equals apa? 4 plus 2, negatif 0.5. Okay, nampak? Oh, ada negatif lah. Okay. Ini pula 1 over negatif 3 plus 2 akan dapat negatif 1. Ini pula 1 over negatif 3.5 plus 2. Ini akan dapat sana. So yang ni akan dapat 1 negatif 3.5 plus 2 1 dapat answer negatif 0.6. Benda salah ke? Ada benda salah tak? Benda salah yang ni. Macam mana benda salah yang ni? Negatif 2.5. Tukar lah. 2.5. Bukan 3. 2.5. Betul lah. Okay. Kalau negatif 2.5. Negatif 2.5. Plus 2. 1 over negatif 2. Jadi negatif tu. Ah, nampak tak? Oh, pattern dia apabila dia mendekati negatif tu dari kiri. Okay, ni dari kiri. Value dia, ni value ni. Semakin menaik. Nampak tak? Semakin menaik. 0.5, 1, 2. Tapi negatif infinity. So, ini ialah equals to negatif infinity. Ah, faham tak? Ni ialah find limit at infinity lah. Find limit at, bukan find limit at infinity. Ni find infinite limit. Ni infinite limit. Ini ialah infinite limit lah. Okay. Find limit if exist. Find limit if exist. Okay, kalau kita tengok untuk soalan example tu, 1 over 1 minus 1 equals to 1 over 0. Alamak, infinity lah. Mesti infinity punya. Tapi tak tahu. Kita tahu positif atau negatif. Kan? Jadi soalan pun tanya if exist. Bermaksud lim x approaching to 1 from left. 1 over x minus 1. Okay, kita ambil lah. Any value. Okay, any value from from left. 0. Kita ambil 0. So 1 over 0 minus 1 equals to negatif 1. So ini bermaksud negatif infinity. Nah, negatif infinity. Kamu boleh check. Okay, kamu boleh check. Kalau kamu nak 2-3 value kan, ikutlah. Ni madam baru try sat kosong. Madam try kosong. Okay. So, tapi kena ambil value, mestilah konsisten value yang kamu ambil. Nah, masuk medium. Ni satu. Sini satu. So, kalau kamu ambil dari kiri,
kosong. Okey, sini mestilah berturutan 0.5. 1, 0.5. Kosong. 0.5. Ikutlah 0.6. Contoh 0.6. Menuju ke 1 kan. So, 0.6. Tolak 1. 1 bagi hasil. Negative 2.5. Nampak tak? Dia akan semakin ke infinity. Okay, dia akan semakin ke infinity. Kalau kamu nak check satu value pun dah cukup. Okay, yang tadi Madam tunjuk banyak value tu so that kamu nampak pattern dia. Value tu memang akan semakin ke infinity. Okay, akan semakin ke infinity. Cuma persoalannya kita tak tahu dia positif atau negatif. So macam mana kita nak tahu dia positif atau negatif, kita ambil salah satu value. Okay, macam ni dari kiri. So kalau dari kiri ambil kosong. Contohlah kosong. Kalau kosong, kosong tak kisahlah. Ambil-ambil dapat negatif side. So negatif maknanya negatif infinity lah. Okay, sekarang ni kita ambil yang left, right hand side block ni. X opposing to 1 from right. 1 over X minus 1. So kita ambil 1 over 2 lah. Okay, 2 minus 1. So 1 over 1 which is 1. So ni ialah positif infinity. Okay, positif infinity. So, exist ke tak exist? Boys, boy, apa lah boys, girls, exist ataupun tidak? Exist tak? Girls, boys, exist tak ni? Ada tak ni? Yasmin? Tak exist. Yeah. Ada? It exists. That's not exist. Hidana, Ernie, Danisha, okey tak? Okey, madam. Okey. Okey, macam tu konsep dia. Nah. Alright, untuk yang B. Okay, yang B. Again, memang kalau kamu masukkan value 2, kamu gantikan X equals to 2. Memang akan dapat 1 over 0. Bila 1 over 0, memang dapat infinity. Okay, cuma persoalannya tak tahu. Negatif, positif, infinity. So, kamu kena buat apa? Still, kamu kena calculate from left from right. Okay, ambil value. Okay, ambil value. Okay, boleh tulislah kat sini. First, check your value. Check your value. Make error. Make error maksud infinity. Okay, make error maksud infinity. Masalahnya positif infinity ataupun negatif infinity. Masalah. Kita tak tahu. Okay. So next step. Step yang kedua. Okay. Choose the nearest value. Okay. Choose the nearest value. Okay. From left hand side, B from right hand side. Okay, choose the nearest value from left hand side, from right hand side. Okay, and then step 3, compare. Compare left hand side and right hand side. Ni dia punya step dah. Okay, first check your value, tekan calculator, make error. Make error memang infinity. Okay, cuma persoalan tak tahu positif atau negatif. So macam nak buat, choose the nearest value. From left hand side, from right hand side. And then compare. Nah, ingat step yang mati. Okay,
Limit at infinity. Okay. Ni sama macam tadi lah. Limit at infinity ni. Contoh. Okay, contoh. Tengok kamu. If x move increasingly far away from the origin. Okay, contoh ni origin. If x increasingly far away from the origin in the positive direction, x approaches to infinity. And fx gets closer to L, then the, we write fx. Okay. Okay, dia kata x approaching to positive infinity. Bila positive infinity, ke sana lah. Memang ke kanan. Dia akan ke kanan. Okay. Dari kiri bergerak ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Jadi, bila semakin ke kanan, okay, nampak tak graf ni? Ha, graf ni akan semakin bergerak, bergerak, bergerak. Tapi, bila dia bergerak, dia tak sentuh pun L ni. Tak sentuh L. Okay? Tak sentuh pun L. Walaupun tak sentuh L, jadi L tu ialah limit dia. L tu akan jadi limit dia. Sebab tu kita tulis macam ni. Limit x approaching to infinity. Okay? X approaching to infinity, fx ialah limit x approaching to infinity, fx ialah L. Akan jadi L. Nah, nampak tak? Kita bergerak ke sana, ke sana, ke sana, ke sana. Okay? If x increasingly far away from the origin, kalau negatif pula. Negatif infinity. Okay, tapi yang ni, yang sana lah, dia ke sana lah. Kan, sebab dia approaching to negative infinity. So, x approaching to negative infinity, memang dia akan bergerak dari kiri ke, dari kanan ke kiri. Sebab ke arah negative infinity. So, dia beratlah dari kanan ke kiri. Jadi, dia akan melalui laluan ni. Bila dia melalui laluan ni, dia akan semakin menghampiri ke L. Okay. Okay, seterusnya. Okay, nombor dua ni. Nombor dua ni. If lim x approaching to positive infinity fx equals to plus minus infinity. Ataupun mana-mana je lah. Kita jumpa plus minus ni. Okay, kita akan kata does not exist. Nah, mudah je. Limit does not exist. Okay. Dia mestilah salah satu je sama ada positif atau negatif. Tapi kalau dua-dua positif negatif, does not exist. Tak apa, kita tengok soalan. Example, find the limit, lim. Okay. X approaching to infinity. Okay, x approaching to infinity. Macam mana kita nak selesaikan yang ni? Okay. Contoh. E plus 2. Cuba tekan kalkulator kamu. Okay. Mod. Mana E? E5, 148. Okay, E5, 148. Kalau E10 makin menaik. Nampak tak makin menaik? 2, 2, 0, 2, 6. Kalau 1000, make error. Apa maksud make error? Make error maksudnya infinity lah. So E infinity plus 2, kita akan dapat infinity. Nah, memang dia akan ke infinity. Nah. Tu positive infinity ya. B pula x approaching to negative infinity. Okay, untuk B dia kata negative infinity. So kat sini square root 1 plus negative infinity square. Kelas, kita tahu x square. Anytime, any value, kalau kita square mesti dapat positif. Mesti positif. Okay? Mesti positif. So,
square root 1 plus infinity square. So ni mesti akan dapat infinity. Nampak tak? So kamu kena tahulah ciri-ciri nombor tu. Memandangkan negatif infinity tapi dia square, so dia akan jadi positif. So bila positif akan jadi infinity. Nah, yang ni pula 2 tolak infinity. Okay, cuba kamu jawab. Agak-agak kamu akan jadi positif infinity atau negatif? Gas. Positif infinity atau negatif infinity? Ilman. Negatif infinity. Pandai. Yeay. Pandai. Negatif infinity. Nah, negatif infinity. Sebabnya tak kisahlah. 2 tolak 6,000. Contoh yang tu. Mesti akan dapat negatif apa-apa-apa. So akan dapat negatif infinity. Nah, akan dapat negatif infinity. Mana dia? Example 3C. Okay. Nah, ini cara dia. Exercise. Okay, cubalah buat sendiri. 3 tambah 3, 3 tolak 3. Kalau kamu tengok yang ni kan? A. Kamu tengok A lah. So, kita buat 3 tambah 3. 3 tolak 3. 6 bagi 0. Alah, dapat 0 lah kat bawah. Nampak dapat 0. So, bila dapat 0, kamu tahu infinity. Kamu tahu dah infinity. Tapi persoalan dia ialah negatif, positif. Mana satu? Okay, kita tak tahu. Negatif ke, negatif atau positif. Jadi, kamu still kena kira lim x approaching to 3 from left. Okay. X plus 3, x minus 3 equals. Macam Medan kata tadi, ambil value yang nearest. 3 dari kiri. Dari kiri akan jumpa 2. So, 2 tambah 3. 2 tolak 3. So, 5 bahagi. 2 tolak 3. Negatif 1. Oh, mesti dapat negatif ni. Nah, dapat negatif. So, negatif 5. Which mean negatif infinity. From left. Nah, from left. Kita kena kira juga from right. Positif. X plus 3. X minus 3. So, ambil value dari kanan. 4. 4 tambah 3. 4 tolak 3. 7 bahagi 1. Dapat 7. Positif. So, ini adalah positif infinity. Kiri kanan. Kiri negatif infinity. Kanan positif infinity. Oh, jadi lim x approaching to 3 from left x plus 3 x minus 3 does not equal lim x approaching to 3 from right x plus 3 x minus 3. Therefore, lim x approaching to 3 x plus 3 x minus 3 does not exist. Okay. Sama juga yang B. Masuk-masuk value memang akan dapat infinity. Okay. Then kamu kena carilah dari kiri, dari kanan. Tengok dapat negatif atau positif. Mana satu. Okay. Nombor 2. 2A. Okay, kamu substitute lah infinity kan. Infinity plus infinity mesti dapat infinity punya. Contoh lah macam yang A ni. Ni A ni. Infinity square plus infinity 3 over 2. So mesti dapat infinity. Confirm lah dapat infinity. Yang ni pula. Infinity square plus infinity minus 10. Alah, dia tolak 10 je pun. So confirm lah dapat infinity saja. Infinity. Allah, lecture 5 of 5. Tak sempat eh. Okay, bila masuk lecture 5 of 5, ni berkaitan dengan
konsep macam mana kita nak selesaikan masalah berkaitan dengan limit at infinity. Nah, limit at infinity for rational function. Okay lah. Medan akan sambung hari Jumaat. Sikit je lagi. Okay, Medan akan sambung hari Jumaat. Boleh? Boleh, Medan. Boleh, ha? Boleh. Boleh, kita akan habiskan sebelum cuti. Okay.